Oh, tu dia, tu dia. Ikan puyuh naik darat, ikan puyuh naik darat. Ah, tu dia. Ikan puyuh naik darat. Dia ada beratok naik darat, dia beratok naik darat, dia nak pergi mana tak tahu. Tu dia, tu dia. Ha, tu dia. Tu dia ikan puyuh. Beribu ekor ni, bukan kata sikit ni.